Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam anak yang baik lagi cerdik. Yang berusaha Encik Suresh Kumar Joseph selaku penceramah pada hari ini, pegawai-pegawai GPN Perak dan pegawai daripada pejabat-pejabat pendidikan daerah, guru-guru, murid-murid dan hadirin yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita rapatkan kepada Ilahi kerana dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita bersama-sama pada petang ini untuk mengadakan program Open Classroom Toward Excellence SPM Negeri Perak, mata pelajaran Biologi yang diadakan secara atas talian. Diharapkan para pelajar berada dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya dan lebih bersemangat untuk menghadapi peperiksaan yang akan menjelang tiba tidak lama lagi walaupun mendepani pelbagai cabaran. Pihak GPN dan PPD juga ingin merakamkan terima kasih yang tidak terhingga kepada penceramah Dr. Suresh Kumar Joseph atas kesudian menerima undangan daripada pihak JPN dan PPD untuk berkongsi dengan guru-guru dan murid-murid tingkatan 5 pada hari ini mengenai tips untuk menjawab soalan peperiksaan dengan baik. Syabas dan tahniah juga diucapkan kepada semua murid-murid di atas kehadiran pada hari ini dan menggunakan usaha membantu kalian untuk melengkapkan diri dengan persediaan sebelum menghadapi peperiksaan. Baiklah, hadirin sekalian, bagi memberkati sesi Open Classroom pada petang ini, bolehlah sekiranya kita mulakan dahulu dengan baca umul kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Moga dengan keberkatan bacaan Al-Fatihah itu tadi, ilmu yang akan dipelajari, diberkati dan kekal disanubari dan minda para pelajar. Sidang penonton sekalian, program Open Classroom SPM anjuran bersama sektor pembelajaran GPN Perak dan pejabat-pejabat pendidikan daerah yang melibatkan 12 mata pelajaran. Program ini juga ditaja sepenuhnya oleh Yayasan Perak. Pada hari ini, kita akan bersama-sama menonton perkongsian tips dan kaedah bagi mata pelajaran Biologi yang akan disampaikan untuk meningkatkan ilmu dan kemahiran murid-murid untuk menjawab soalan dengan lebih tepat ketika peperiksaan nanti. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita memulakan program, saya perkenalkan dahulu penceramah kita pada hari ini. Beliau ialah Dr. Suresh Kumar Joseph, sekarang mengajar di Sekolah Menengah Kebahasaan Ulu Kinta, Perak. Beliau mendapat degree daripada Universiti Sains Malaysia dalam bidang biologi. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran. Beliau telah menamatkan PhD juga di UPSI. Dengan itu, majlis dengan segala hormatnya mendapat Dr. Suresh untuk menyampaikan ceramah beliau.
Okey, terima kasih Tuan Haji Jamaluddin bin Yahya, Pegawai SISC Plus, TVET PBD Kinta Utara. Terima kasih juga kepada Encik Munis bin Musa selaku pegawai di PKG Tasik yang menyediakan kemudahan untuk menyediakan program ini. Terima kasih juga kepada pihak JPN kerana menjemput saya, Dr. Suresh Kumar Joseph dari SMK Ulu Kinta sebagai penceramah bagi Open Classroom Towards Excellence bagi subjek Biologi kategori Potensi Cemerlang. Terima kasih juga kepada semua murid yang menonton pada hari ini dan berharap ilmu yang saya kongsi membawa manfaat kepada anda semua. Ya. Alright. Baik. Baik, kita lihat dulu. Okey, kita lihat dulu kertas Biologi SPM. Okey, kita ulang balik ya. Paper 1, paper 2 and paper 3. Alright. So paper 1 is 40 multiple choice question, 40 soalan aneka pilihan, 1 hour and 15 minutes, 1 jam 15 minit dan jumlah markahnya 40. Kita juga ada soalan kertas 2, paper 2, 8 soalan struktur dan 2 soalan esei. Okay, 8 structured question and 2 essay question, 2 hours and 30 minutes dan juga jumlah markahnya ialah 100. Yang berikut kita ada ujian amali, okay, practical exam, 45 minit, 45 minutes, jumlah markahnya 15. Okay. Baik, hari ini saya nak lihat kepada beberapa jenis soalan di sini. Alright. So soalan-soalan yang saya nak lihat di sini ialah kita nak tengok kita ada soalan contoh namakan, nyatakan, terangkan, begitu juga slide sikit kejap. Stop. Macam mana nak besarkan dia? Ni ikut. Ni sebelah tu. Okay. So ni. Saya masuk ni. Okay, dah boleh continue? Continue tu.
Okay. Alright. Minta maaf ya, ada masalah teknikal sekejap Sekejap lah. Hancur. Sebab saya tak lihat tengok ni. Saya sibuk sekejap. Okay, sebelum saya cakap Kita present semua. Baik, minta maaf tadi ya, ada masalah teknikal, kita sambung balik. Right. Okay, so kalau kita lihat soalan biologi ini, okay, dia terdiri daripada 3 kertas. Okay, kertas 1, kertas 2, kertas 3. Jumlah markahnya kita lihat macam tadi ya. Kita ada soalan kertas 1, soalan objektif, multiple choice question. Okay, 40 marks. Kertas 2 kita ada structured question, 8 markah. Okay, 8 structured question dengan 2 soalan essay, jumlahnya ialah 100 markah, maaf ya. Dan juga practical exam, ujian amali, 45 minutes, 15 marks. So hari ini saya nak lihat beberapa contoh soalan. We want to see some of the question, yang melibatkan namakan, nyatakan, terangkan fungsi dan juga adaptasi, naming, stating, explaining the function and also the adaptation. Okay, we also want to see explaining a process. Macam mana kita nak menerangkan proses. Okay, soalan yang melibatkan persamaan dan perbezaan, similarity and differences question. Ramalkan, predict. Okay, soalan ramalan dan juga soalan prediction. Alright. Suggestion. Okay, macam mana kita cadangkan, soalan melibat kita cadangkan. Okey, kita lihat yang pertama. Okey, cuba tengok soalan ni. Figure 4.1 shows the organelles involved during the synthesis and secretion of an enzyme in an animal cell. Okey, Raja 4.1 menunjukkan organel yang terlibat semasa sintesis dan rembesan suatu enzim dalam satu sel haiwan. So, kalau kita lihat gambar ni, sebelum kita menjawab soalan, before you answer a question, kaji gambar raja tu dulu, So we can see P, Q, R, S. Ada P, Q, R and S. Soalan di sini kata namakan organel yang berlabel P and R. Name the organelles label P and R. So what are Q and S? Kita lihat dulu apa itu Q dan S. So the Q is the nucleus. S is the mitochondrion. Now what is P? Jasad Golgi apparatus. Berasal dari jasad Golgi. R is a vesicle that comes from the Golgi apparatus. So what could be R? What could be R? Maaf ya, lagi sekali ada masalah teknikal. Slide tak bergerak kejap. Kenapa dia tak ada?
Nak pilih macam ni. Ini tak boleh. Selain pakai ini tak boleh. Okay. Okay. Try sini. Okey, berubah. Okey. Okey. Cuba cakap. Okay. Right. So kita lihat di sini kita ada jasad Golgi, jasad Golgi and also Golgi apparatus, vesicle rembesan, secretory vesicle. Okay, next. Alright. The function of organelle S. Okay, menjana tenaga ATP melalui pengoksidaan glukosa. Generate ATP energy from glucose oxidation. Now, bila soalan melibatkan terangkan, explain the role of organelle Q. Okay, Q we know is nucleus. Okay, Q kita tahu ialah nucleus. So, what is the role of nucleus in the synthesis of enzyme? Okay, Q mempunyai maklumat genetik dalam DNA. Okay, Q mempunyai maklumat genetik dalam DNA. Q contains genetic information in the DNA. Maklumat genetik tersebut digunakan untuk mensintesis protein dalam ribosom. Okay, the genetic information is used to synthesize protein in the ribosome. Protein akan diubah suai menjadi enzim. Protein is modified into enzyme. Alright. Alright. Kita slide ke tepi. Slide ke tepi. Alright. Now look at this question here. Tak berubah lah. Diagram 5 shows the role of the pituitary gland as a master gland. Hormone Y is responsible for the development of a follicle in the ovary. Raja 5 menunjukkan peranan kelenjar pituitary sebagai kelenjar utama. Hormon Y bertanggungjawab bagi perkembangan follicle dalam ovary. So bila kita lihat gambar ini, kita ada kelenjar pituitary, we can see the pituitary gland dan nampak hormon Y ke struktur yang berikut, that is your kelenjar thyroid gland. So what could be the what could be this structure here? Hormone Y, okay, hormone X here. So hormone X ialah hormon perangsang thyroid stimulating hormone. Alright. Now next one, we know this one, growth hormone. Hormon P ialah hormon pertumbuhan. Okay, kalau kita lihat soalan ni, state okay, kita lihat hormon X di sini. Okay, hormon perangsang thyroid. Okay, thyroid stimulating hormone. So what is the role? Merangsang kelenjar thyroid untuk menghasilkan thyroxine. Stimulates the thyroid gland to produce thyroxine. So kalau kita lihat soalan dan jawapan yang kita tulis tu, it's a straightforward answer. Okay, straightforward answer. Okay, seterusnya. Hormone Y stimulates the development of a Graafian follicle in the ovary and sperm in the testis. Okay, hormone Y merangsang perkembangan follicle Graaf dalam ovary dan sperma dalam testis. Namakan hormone Y. Name hormone Y. Alright, is going right to the ovary here kan? Okay, kita lihat hormon perangsang follicle stimulating hormone. Okay, next kita lihat soalan ni pula. Diagram 1 shows the structure of a plant cell. Okay, menunjukkan struktur sel tumbuhan. Kita nampak jasad. Name organelle T.
Namakan organelle T. Kita tahu T is your smooth endoplasmic reticulum, okay, jalinan endoplasma licin. State 2 functions of the Golgi apparatus. Nyatakan dua fungsi jasad Golgi. Mengubah suai protein, okay, modifies protein dan juga menghasilkan vesicle rembesan untuk mengangkut enzim. Produce secretory vesicle to transport enzyme. Ini kedua-duanya kita boleh lihat dalam buku teks. We can refer to your textbook. This is the function of the Golgi apparatus. Ini ialah fungsi jasad Golgi. Okay, next question here. Name the structure in the chloroplast which is involved in the light reaction. Okay, light reaction actually refers to your light dependent reaction. Tindak balas cahaya merujuk kepada tindak balas bersandarkan cahaya. Okay, so namakan struktur tersebut. Name the structure is thylakoid. Okay. The function of the chloroplast in the photosynthesis. Okay, kita tahu chloroplast, okay, contains chlorophyll, mengandungi chlorophyll. Dan apa fungsi chlorophyll tersebut? Chlorophyll menyerap tenaga cahaya dan menukarnya kepada tenaga kimia. Chlorophyll absorbs light energy and converts to chemical energy. Lihat markah dia dua, ada 2 point di sana. Okay. Soalan berikut. Diagram 1.2 shows the formation of xylem vessel through process X. Okay, the plant cell undergo the process of differentiation. Raja menunjukkan pembentukan saloxylem melalui proses X. Sel tumbuhan tersebut telah mengalami proses pembezaan. So, kalau dia telah mengalami proses pembezaan, definitely nama proses X cannot be pembezaan. Okay, the process X cannot be differentiation. So the process has to be sudah menjadi struktur yang berlainan. So it has to be pengkhususan. Okay, next one. Describe how xylem vessel is adapted to transport water in plant. Uraikan bagaimana saloxylem diadaptasi untuk mengangkut air dalam tumbuhan. 3 markah, okay, 3 marks. So kita lihat apa dia punya fungsi di sini, adaptation dia. Ini contoh soalan adaptasi. Okay, ia ditebalkan, ia di sini merujuk pada xylem, referring to the xylem. Ia ditebalkan oleh lignin yang memberi kekuatan kepada salur. It is thickened with lignin which gives strength to the vessel. Ia terdiri daripada turus yang berterusan untuk pengaliran air. It consists of a continuous tube for water to flow. Ia terdiri dari sel-sel mati yang membentuk salur beronga untuk pengaliran air. It consists of dead cells that form a hollow vessels for water to flow. So all these are the adaptation of xylem. Okay, kesemua ini merupakan Okay, cuba lihat soalan pencernaan pula. Rajah 3 menunjukkan sistem pencernaan manusia. Okay, diagram shows a human digestive system. Okay, dalam soalan ni dia minta namakan X, tapi kita lihat dulu apa itu P, Q and R. Okay, P mulut, mouth, Q is the stomach, perut, and R is the gallbladder, pundi hempedu, S is the duodenum. Okay, kita kenal pasti dulu semua nama struktur sebelum kita menjawab soalan. So now, namakan kelenjar X. Name gland X. So X has to be the salivary gland, kelenjar liur. Alright, nama mesti betul, salah ejaan mungkin tidak dapat markah. Okay, bread contains starch. Okay, explain the role of gland X in the digestion of bread in P. Okay, roti mengandungi kanji. Terangkan peranan kelenjar X dalam pencernaan roti. Okay, tidak perlu namakan kelenjar X tu kali kedua. Okay, you don't have to name gland X again because you already named above. Okay, so how do you answer the question? Okay, what is the role of gland X in the digestion? Gland X produces saliva. Kelenjar X menghasilkan air liur. Saliva contains salivary amylase. Air liur mengandungi enzim amylase liur. So, apa yang enzim tu buat? Okay, what does the enzyme do?
So, kanji dihidrolisiskan kepada maltosa oleh amylase liu. The starch is hydrolyzed into maltose by the salivary amylase. 3 markah untuk 3 point. Okay. Baik, seterusnya kita lihat pula soalan yang yang memerlukan kita untuk menerangkan sesuatu proses. Let's look at question that requires us to explain a process. Contoh di sini. Okay, diagram 1 wajah menunjukkan pergerakan bolus makanan dalam esophagus. So kita lihat bolus sedang menuruni esophagus. So esophagus kita tahu is made of muscle, right? We know the esophagus terdiri daripada otot kan, diperbuat daripada otot. So how does the bolus move? Macam mana bolus itu boleh bergerak? Kita lihat kepada soalan di sini, terangkan. Okay, peristalsis occurs. Peristalsis berlaku. Alright. Otot keliling esophagus mengecut manakala otot memanjang mengendur. Circular muscle of the esophagus contracts while the longitudinal muscle relaxes. Alright. So apa kesan dia? Bolus ditolak ke arah perut. The bolus is pushed towards stomach. Okay. Clear explanation. Simple sentence. Kita lihat ayatnya semuanya ayat-ayat yang mudah, straightforward. Menunjukkan satu sel tumbuhan yang telah direndam dalam larutan sukrosa 30%. Diagram 2.1 shows a plant cell that has been immersed in 30% sucrose solution. So, kita lihat, kalau kita lihat gambar ni, alright, sel itu telah mengalami plasmolysis. Kita nampak plasma membrane semua tertarik kan? Okay. So pada raja tersebut, labelkan X dan Y. Label X and Y. So X is the plasma membrane plasma. Y ialah vacuole. Alright. Seterusnya, explain how this happened. The plant cell in diagram 2.1 has undergone plasmolysis. Okay, explain how this happened. Sel tumbuhan dalam rajah 2.1 telah mengalami plasmolysis. Terangkan bagaimana ia berlaku. Maksudnya bagaimana proses plasmolysis berlaku. How the cell became plasmolyzed. Okay. Bila menjawab soalan plasmolysis, we compare. Second sentence, ayat berikut mestilah berkaitan dari mana ke mana air meresap secara osmosis. So from where to where the water diffuses by osmosis. Okay. Jawapan ketiga, the third sentence, mestilah apa kesan sel tersebut, berlaku pada sel tersebut. So apa yang berlaku kepada sel tersebut? What is the effect on the cell? Okay, 30% sucrose solution is hypertonic to the cell. 30% larutan sukrosa adalah hypertonic kepada sel. Air meresap keluar dari sel secara osmosis. Okay, water diffuses out of the cell by osmosis. So, apa yang berlaku? The plasma membrane is pulled away from the cell wall. Okay, membran plasma tertarik dari dinding sel. Itu yang kita nampak di sini dengan jelas. Penerangan mestilah jelas. Right. Okay, this is an essay question. Ini contoh soalan essay. Terangkan how explain how the body cell obtain oxygen from the air. Okay, diagram shows the respiratory structure of a grasshopper. So kalau kita lihat gambar ni, struktur respirasi seekor belalang, kita nampak ada spiracle. Alright. So bahagian luar itu adalah abdomen. And then kita nampak ada trachea. The trachea is not label, tidak berlabel. Seterusnya kita nampak ada tracheole. Itu pun tidak berlabel. Kita nampak ada cecair. And kita nampak ada sel badan, the body cell. So, sekarang soalan tu tanya, kita menerangkan bagaimana sel-sel badan memperolehi oksigen daripada udara. Okay. So, abdominal muscle relaxes. Otot abdomen mengendur. Walaupun tidak dilabel abdomen di sini, kita lihat ada abdomen pada gambar. Okay, we can see there is abdomen in the drawing here. So, we mention that. Yang kedua, bila
abdominal muscle relaxes, okay, what is going to happen next? The air pressure in the trachea is going to decrease. Okay, tekanan udara enters spiracle and trachea. Okay, udara beroksigen memasuki spiracle dan juga trachea. Oxygen dissolves in the fluid in the tracheole. Okay, oksigen akan melarut dalam benda alir tracheol dan begitulah what's going to happen next? Oxygen is going to diffuse into the body cell. Oksigen meresap ke dalam sel badan. Now, kita tak perlu terangkan pasal carbon dioxide. Okay, tak perlu terangkan pasal carbon dioxide. We don't have to mention about carbon dioxide because soalan tanya bagaimana sel badan memperolehi oksigen dan bukannya bagaimana carbon dioksida itu disingkirkan. So, tidak perlu menerangkan pasal carbon dioksida. Don't have to mention about carbon dioxide. Straight to the point. Okay. Okay, this is also an essay question. Okay. Berdasarkan rajak 6, proses Q berlaku di antara glomerulus dan juga kapsul Bowman. Terangkan proses itu. Okay, based on diagram 6, proses Q. So we can see efferent arteriole, efferent arteriole. Kita nampak ada arteriole efferent dan arteriole efferent. Kita nampak ada kapsul Bowman, Bowman's capsule, nampak ada glomerulus and process Q. Process Q is happening in the between the glomerulus and the Bowman's capsule kan, dia berlaku di sana tu. And then we can see the blood capillary darah, collecting duct, ductus pengumpul dan juga penghasilan air kencing. The urine is formed. So, process Q is ultrafiltration. Mention the name of the process. Okay. So, how is ultrafiltration happening? Macam mana proses ultraturasan itu berlaku? Diameter arteriole efferent lebih besar daripada diameter arteriole efferent. The diameter of the efferent arteriole is larger than the diameter of the efferent arteriole. So, apa kesan dia? Tekanan hidrostatik darah tinggi dalam glomerulus. High blood hydrostatic pressure kecuali sel darah merah, platelet dan protein plasma dituras keluar daripada glomerulus. All blood components except red blood cell, platelets and plasma proteins are filtered out of the glomerulus. So it's very clear. We are only mentioning about the ultrafiltration. Kita cuma terangkan proses ultraturasan, kita tak perlu terangkan proses-proses berikut yang berlaku. Lihat markanya cuma 4 saja. Okay. This is also another essay question. Terangkan bagaimana oksigen diangkut ke tisu badan untuk respirasi sel. Explain how oxygen is transported to the body tissues for cellular respiration. So look at this drawing here. Kita lihat gambar ni. Blood capillary, then I can see blood cells, red blood cell. I can see arrow there. One arrow is coming in, one arrow is going out. Ada anak panah yang masuk ke dalam alveolus, ada yang keluar. So yang masuk itu tentulah oksigen. It has juice. Right. Ada pergerakan, pengaliran darah di sana. Now, how the oxygen is transported to the body tissues for cellular respiration. Macam mana dia diangkut ke sel-sel badan. Okay. Bila melibatkan alveolus dan penerangan, istilah yang kita pakai ialah tekanan separa. Alright, whenever you want to explain about exchange of gases in the alveolus, you have to use the term partial pressure. Itu istilah yang kita gunakan. So, tekanan separa oksigen lebih tinggi dalam alveolus berbanding kapilari darah. Okay, the partial pressure of oxygen is higher in the alveolus compared to the blood capillary. Right? So, oksigen meresap dari alveolus ke dalam capillary darah. The oxygen diffuses from the alveolus into the blood capillary. So, what is going to happen next? Okay, seterusnya, oksigen bergabung dengan hemoglobin membentuk oksihemoglobin. The oxygen binds with the hemoglobin to form oxyhemoglobin. Badan. Oxygenated blood is transported from the lungs to the body tissues. Tekanan separa oksigen lebih tinggi dalam darah berbanding tisu badan. The
partial pressure of oxygen is higher in the lungs compared to the body tissues. Okay, supposed to be tekanan separa lebih tinggi dalam darah. There's a typing error there. Partial pressure of oxygen is higher in the blood compared to the body tissues. Oksihemoglobin terurai dan oksigen meresap dari kapilari darah ke dalam tisu badan. Right, oksihemoglobin dissociates and oxygen diffuses from the blood capillary into the body tissue. Sangat jelas penerangan di sini ya. Soalan berikut. Transmission of impulse. Okay, soalan yang memerlukan kita menerangkan. Okay, macam mana impuls dipindahkan. Okay, pemindahan impuls dalam saraf. Okay, kita lihat soalan. Neuron P ke neuron R. Transmission of a nerve impulse from neuron P to neuron R. So kalau kita lihat gambar ni, dia tulis bongol synapse, synaptic knob, and then we can see Q. Q has to be the synapse, dan juga dendrite of neuron R. Dendrite, neuron R. Okay, we can see beberapa struktur dalam bongol synapse. We can see some of the structures in the synaptic knob. Okay, explain the transmission of a nerve impulse from neuron P to neuron R across Q. Okey, sangat jelas, soalan pun sangat direct. Okey, kita lihat di sini, impuls saraf tiba di axon neuron P. The nerve impulse reaches the axon of neuron P. Mitochondria menjana tenaga ATP. Okey, bila melibatkan penerangan pemindahan impuls, mesti menyebut pasal mitochondria. Whenever you are talking or explaining about the transmission of impulse, we have to mention energy. Okay, ATP energy. Mitochondria perlu menjana tenaga ATP. So ini menyebabkan vesicle synapse bergerak ke arah membran prasynapse dan bergabung dengan membran. Okay, this causes synaptic vesicles to move towards presynaptic membrane and fuse with the membrane. Vesicle membebaskan neurotransmitter ke Q. Okay, the vesicle releases neurotransmitter into the Q. Namakan bila ada melibatkan beberapa abjad. Okay, when there is some letters there, name the letters. Kita namakan abjad-abjad tersebut. So Q is synapse. Q ialah synapse. So molekul neurotransmitter meresap merentasi synapse dan bercantum pada reseptor spesifik di membran pasca synapse neuron R. Neurotransmitter molecules diffuse across synapse and binds with specific receptors at saraf baru dicetuskan pada neuron R. New nerve impulse is generated on neuron R. Pemindahan impuls saraf adalah sehala sahaja dari neuron P ke R. The transmission of nerve impulse is only in one direction from neuron P to R. Okay, bila melibatkan pemindahan impuls, semua poin-poin yang disenaraikan di sini adalah penting. All the points mentioned here are important. All these points I got it from the textbook. Okay, semua penerangan ini saya dapatkan daripada buku teks. So, jawapan kepada soalan-soalan ini kebanyakannya saya ambil daripada buku teks, straight from the textbook. Okay, so pastikan baca buku teks tersebut. Read your textbook. Soalan berikut, an essay question, 10 marks. A simple question actually. Soalan ni nampak ringkas saja, memang mudah pun ya. Rajah 9.1 menunjukkan sistem pencernaan dan organ-organ berkaitan pencernaan. Okay, diagram 9.1 shows the gambar ni mudah saja. Ada lukisan dan ada 3 label. That's all. Tak ada yang lain. R, S and T. So, explain how steamed fish is digested in parts R, S and T. Terangkan bagaimana ikan kukus dicernakan di bahagian R, S dan T. Baik, ikan kita tahu ialah protein. So mention that. Okay, steamed fish is a protein. Is protein. Ikan kukus ialah protein. So R ialah stomach. Okay, R is the stomach. R mengandungi pepsin yang menghidrolisis protein kepada polipeptida. R contains pepsin
which hydrolyzes protein to polypeptides. Okay, 10 markah, kita ada 3 label. So lebih kurang 3 point untuk setiap label. So penerangannya tidak perlu terlampau panjang. So saya lihat di sini, saya dah bagi tahu pasal ikan tu ialah protein, already 1 mark there. Saya telah namakan apa R. Itu menghidrolisiskan protein tersebut. So already got 4 points there. Okay, next one. S ialah duodenum. Okay, S is duodenum. S mengandungi trypsin yang menghidrolisiskan polypeptida kepada peptida. Okay, S contains trypsin which hydrolyzes polypeptides to peptides. Okay, T ialah ilium. T is ilium. And then there's another typing error there, supposed to be T. T mengandungi erepsin yang menghidrolisiskan peptida kepada asid amino. T contains erepsin which hydrolyzes peptides to amino acid. Itu sepatutnya T, bukan S. Alright, next one. Okay, soalan berkaitan kita ovarian cycle. Diagram shows the development of follicles in the ovarian cycle. Okay, Raja menunjukkan perkembangan follicle dalam kita ovari. Oocyte. Okay, oocyte sekunder dibebaskan, sorry, release. And then we see the other structures label 1, 2 and 3. Alright. Now explain what happens during stages 1. Terangkan apa yang berlaku semasa peringkat 1. Okay, peringkat 1 ialah ovulasi. Stage 1 is ovulation. Dinding ovari dan follicle graft terurai. Okay, the ovarian wall and the Graafian follicle ruptures. Oocyte sekunder, okay, dibebaskan ke dalam tube fallopian. Secondary oocyte release into the fallopian tube. Okay, yang itu sepatutnya peringkat 2 tak perlu penerangan lah. You supposed to talk about apa yang menyebabkan follicle graft itu terurai. Okay, actually suppose that the other point supposed to be what causes the Graafian follicle to rupture. So you have to mention about luteinizing hormone. Okay, kita harus tersalah saya masukkan. Supposed to mention about luteinizing hormone. Okay, hormon pelutinan. Okay, graf. Setakat ni kita tak lihat lagi soalan yang melibatkan graf. Okay, cuba kita jawab soalan berikut ni yang melibatkan graf. Macam mana kita dapatkan jawapan dari graf ni? Okay, a student carries out an experiment to investigate the percentage of red blood cell that undergoes hemolysis when immersed in different concentration of sodium chloride solution. Seorang murid menjalankan eksperimen untuk menyiasat peratusan sel darah merah yang mengalami hemolysis apabila direndam ke dalam larutan natrium klorida berlainan kepekatan. So pada graf ini saya nampak paksi X ialah kepekatan larutan natrium klorida. The X-axis is concentration of sodium chloride solution while the Y-axis is the percentage of red blood cell that undergoes hemolysis. Okay, paksi Y ialah DR saya nampak 100%, di label sana 100%, manakala di S labelnya is 0.85, 0.85. Okey, dua saja info ni. Cuba kita lihat macam mana nak jawab graf soalan ni. Alright. DR 100%, okey, 100% sel darah merah mengalami hemolysis. Betul lah. Saya nampak R 100% telah mengalami hemolysis. That's 1 point. Okey. Sel darah merah adalah hypertonic terhadap larutan natrium chlorida, 0%. Red blood cells are hypotonic to sodium chloride solution, 0%. So apa kesan dia? Air meresap masuk ke dalam sel secara osmosis. So the water diffuses into the cells by osmosis. So sel mengembang dan membran plasma hilang kekenyalan. So the cell expands and the plasma membrane loses elasticity. Next. Hemolysis.
Okey, kita lihat di sana 0% mengalami hemolysis. Okey, 0% red blood cells undergo hemolysis. So sel darah merah adalah isotonic terhadap larutan natrium klorida. 0.85%. Sel darah merah, the red blood cells are isotonic to sodium chloride solution which is 0.85%. Air meresap masuk dan keluar dari sel pada kadar yang sama. So bila dia isotonic, kadar air masuk dan keluar secara osmosis adalah sama. Okay, water diffuses into and out of the cell equal rates by osmosis. Therefore, there is no net movement of water across the plasma membrane. Tiada pergerakan bersih air merentasi membran plasma. Sel mengekalkan bentuknya. The cell maintains their shape. Jadi tiada perubahan lah. Okay. So sangat mudah bila kita menjawab soalan yang melibatkan graf. Kaji graf tu betul-betul. Okay. Analyze the graph. You can get your answer and get the points. Baik. Perbezaan. Okay. How to answer questions about similarities and differences. Okay. Cuba lihat gambar ni. Diagram 4 shows two types of twins. Okay, darjah 4 menunjukkan dua jenis anak kembar. Okay, kita nampak kembar P, twins P and also kembar Q, twins Q. State two differences. Okay, bila dikata perbezaan, is only about differences. You don't have to mention about similarity. Persamaan tak perlu disebut. Okay, two differences between twins P and Q. Dua perbezaan antara kembar P dengan kembar Q. Okey, kembar P, kalau kita lihat gambar ni, alright, kembar P berkongsi plasenta. Okey, Y di sana merujuk pada plasenta kan. Okey, kembar P berkongsi plasenta manakala kembar Q mempunyai plasenta berasingan. Twins P share the placenta while twins Q have separate placenta. Ayat. Okay, the two differences are mentioned together in the same sentence. Okay, lihat di sini saya gunakan perkataan manakala, while. Okay, that's why we want. Okay, itu yang kita perlukan dalam satu ayat, kedua-duanya dibezakan. In a sentence you differentiate both. Okay, next one, kembar P mempunyai jantina yang sama, manakala kembar Q mungkin mempunyai jantina yang sama atau berbeza. Okay, twins P have the same gender while twins Q may have the same or different gender. Macam mana saya tahu pasal jantina? Okay, bila kita lihat kembar seiras, identical twins, the gender should be the same. Jantina harus sama. Okay. Okay, jadual. Okay, nyatakan dua perbezaan antara phloem dan xylem. Two difference in the structures. Structure, dia tak tanya fungsi. Okay, fungsi lain, struktur lain. Di sini kita lihat dari segi perbezaan dari segi struktur. We want to talk about the difference dari tube tapis dan sel rakan. Consists of sieve tubes and companion cell. Okay, manakala kalau kita lihat pada xylem terdiri dari trachite dan juga saloxylem. Consists of tracheites and xylem vessel. Kiri dan kanan kita tengah membezakan berkaitan struktur. Okey, yang berikut pasal penebalan lignin. Okey, phloem tiada penebalan lignin. Okey, is not lignified. Manakala xylem, okey, mempunyai penebalan lignin, is lignified. So can you see the differences? Macam mana kita menulis ayat untuk membezakan dia? Soalan berikut. Okay, the biochemical reaction that occurs in this organelle is summarized as follows. Tindak balas biokimia yang berlaku dalam organelle ini diringkaskan seperti berikut. Glucose plus P, you get Q plus carbon dioxide and energy. Glucosa plus P, kita dapat biochemical reaction occurring between muscle cell and yeast cell in the absence of gas P. Nyatakan dua perbezaan ke atas tindak balas biokimia yang berlaku antara sel otot dan sel yeast tanpa kehadiran gas P. So gas P di sana kita tahu ialah oksigen. Okay, we know P is oksigen. So proses apa yang sedang diterangkan di sini? We are talking about
fermentation. Kita tengah bercakap pasal fermentasi. Okay, muscle cell tidak menghasilkan karbon dioksida. Does not produce carbon dioxide. Manakala fermentation in yeast, fermentasi dalam yeast menghasilkan karbon dioksida. Produces carbon dioxide. Okay, muscle cell menghasilkan acid lactic, produces lactic acid, manakala dalam sel yeast menghasilkan ethanol, produces ethanol. Lihat soalan lain pula. Soalan esei. Okay, soalan diagram of spermatogenesis and oogenesis in human, menunjukkan rajah skema spermatogenesis dan oogenesis pada manusia. Sangat jelas rajah ni, information banyak, banyak maklumat yang kita boleh dapat dari gambar ni. Okey, terangkan persamaan dan perbezaan. Soalan yang kita lihat sebelum ini dia tanya pasal perbezaan. The question that we discussed before this, they only asked about differences. Now they ask for similarities as well. So macam mana nak jawab soalan yang melibatkan persamaan dan perbezaan? Kita tulis persamaan, similarities, dan kita senaraikan seperti berikut. Kedua-dua berlaku dalam gonad. Okay, both occurs in gonad. Perkataan kedua-dua merujuk pada persamaan. Okay, the usage of the word both refers to similarities. Itu cara kita menggunakan, kita menerangkan persamaan. Okay, kedua-dua melibatkan meiosis. Both involve meiosis. Kita lihat gambar ni, memang kita nampaklah kedua-duanya. Okay, dua-dua menghasilkan gamete haploid. Both produces haploid gametes. Okay, kedua-dua bermula dengan sel germa primordium. Both starts with germinal epithelial cell. Kalau yang ini kita dapat dari gambar tu. Okay, di atas tu memang tertulis sel, nama sel tersebut. Is very clearly mentioned there. Okay, how about differences, perbezaan? Okay, bila melibatkan perbezaan untuk soalan esei, kita buat jadual. Okay, make a table like that. Kita bezakan menggunakan jadual. Okay, spermatogenesis, oogenesis. Kalau spermatogenesis menghasilkan sperma. Memang kita nampak di gambar tu. Produces sperm, we can see clearly in the picture. Manakala oogenesis menghasilkan ovum. Itu pun kita boleh nampak. Produces ovum. Spermatogenesis, okay, berlaku dalam testis. Occurs in the testis. Walaupun tiada dalam gambar ini, itu ialah fakta. Okay, although it is not in the drawing, but it's fact. So we can mention that. Berlaku dalam testis. Okay. And kalau gambar ni kita nampak, there are 4 sperms. Okay, menghasilkan 4 sperma haploid. Manakala oogenesis menghasilkan 1 ovum haploid. I only can see 1 ovum there. Alright, and then there's one more there. Differentiation. Okay, ada satu lagi pasal pembezaan. So spermatid menjalani pembezaan untuk menjadi sperma. Spermatid undergo differentiation and becomes sperm. Kita boleh nampak walaupun tiada perkataan pembezaan di sana, but we know that is the process. Okay, manakala usid sekunder tidak mengalami pembezaan. Okay, the secondary oocyte does not undergo differentiation. That's very clear in the drawing. So soalan persamaan perbezaan memang keluar setiap tahun. Kalau kita lihat soalan SPM dalam buku, soalan-soalan yang dikeluarkan baru-baru ni, SPM 2021 dan 2022 ini memang soalan banding beza ni banyak keluar. Jadi fokus pada soalan macam ni. Satu, dua spermatosid sekunder dihasilkan. Okey, betul lah. Kalau kita lihat, 2 spermatosid sekunder, 2 secondary spermatocyte are produced. Kalau kita lihat untuk oogenesis, after meiosis 1, 1 secondary oocyte and 1 polar body are produced. 1 usid sekunder dan 1 jasad kutub dihasilkan. Okey. Satu lagi perbezaan kita nampak ialah meiosis adalah lengkap untuk spermatogenesis, manakala untuk oogenesis meiosis tidak lengkap. Okey, usid sekunder disenyawakan oleh sperma, barulah meiosis itu menjadi lengkap. So when the meiosis is only completed when the sperm is fertilized by fertilizes the secondary oocyte. Okay, the secondary oocyte is fertilized by the sperm.
Okey. Seterusnya, tarik nafas, hembus nafas, exhalation and inhalation. Alright, kita nampak dengan jelas J ini ialah proses menarik nafas, inhalation, manakala K ialah menghembus nafas, exhalation. So, nyatakan 3 perbezaan. Okay, dia dah bagi jadual, they already gave you the table. So, J, otot intercostal luar mengecut, external intercostal muscle contract. K, external intercostal muscle relaxes. Okay, otot intercostal luar mengendur. Sangka rusuk bergerak ke atas dan keluar. The rib cage moves upwards and outwards. Manakala untuk K, the rib cage moves downwards and inwards. Sangka rusuk bergerak ke bawah dan ke dalam. Okey, seterusnya, otot diafragma mengecut dan diafragma mendatar. The diaphragm muscle contracts and the diaphragm flattens. Otot diafragma mengendur dan diafragma melengkung ke atas bagi proses K. The diaphragm muscle relaxes and the diaphragm curves. Boleh juga namakan J is inhalation. Okay, J ialah menarik nafas, K ialah mengembus nafas. Itu juga ialah perbezaan. So, soalan banding beza ini sangat-sangat mudah. Okay, it's quite easy actually. Okay, seterusnya kita cuba lihat pada soalan yang meminta kita meramalkan. Okay, let's look at question that requires us to predict something. Okay, contoh soalan ni. Kita nampak ada pokok getah, okay, rubber tree, and organism X. Organism X, so kita tahu organism X has to be an epiphyte. Okay, ialah sejenis epiphyte, and the rubber tree is the host, ialah perumah. Okay, lihat situasi di sini. Pokok getah dalam interaksi yang diwakili oleh Q mati. Okay, the rubber tree in the interaction represented by the Q dies. So, kalau perumah mati, what will happen to organism X? Apa yang akan berlaku pada epiphyte tersebut? Okay, what's going to happen to the epiphyte? Okay, X akan bertanyakan soalan apa yang berlaku kepada X, jadi kita pun sebut X, tidak perlu sebut sebagai epiphyte. Okay, you don't have to mention it as epiphyte, we just use X to explain. X akan terus hidup, X will continue to live. X boleh mensintesis makanan sendiri melalui fotosintesis. X is able to synthesize its own food through photosynthesis. Itu sebab X boleh hidup. Alright. Okay. Raja menunjukkan keratan rentas sebahagian daripada sistem saraf. Okay, diagram shows a cross section of part of the nervous system. Okay, kita nampak ada X, Y, Z. So if the spinal nerve is cut off at Z, okay, jika saraf spina dipotong pada Z, what is the effect on the organ which is connected to it? Explain or answer. Apakah kesan pada organ yang bersambung dengannya? Now, kita tahu Z ialah neuron motor. We know what is the explanation here? Organ tidak dapat bergerak balas. The organ is unable to respond. Why? Because the impulse tidak dapat dihantar ke effector. Okay, the impulse cannot be sent to the effector because Z merujuk pada neuron motor yang sudah dipotong. So definitely the impulse cannot be sent to the effector. Jadi effector tidak berfungsi lah, tidak akan bergerak balas. Okay, this is an essay question. Diagram shows part of a stem of a tree where the ring of bark has been removed. The tree is watered every day. Okay, Raja menunjukkan bahagian batang satu pokok yang gelang kulitnya telah dibuang. Pokok tersebut disiram dengan air setiap hari. Okay, sebelum dan juga selepas, after a month, we can see it's swollen. Bahagian atas tu kita nampak membengkak. Berdasarkan Raja, terangkan apa yang berlaku kepada pokok tersebut selepas 1 bulan. Explain what happens to the tree. Bila soalan kata berdasarkan Raja, you have to get the answer from the drawing. Okay, bila soalan kata berdasarkan Raja,
Jawapan mesti berdasarkan raja. Jawapan kita boleh dapat daripada raja tersebut. Okey, bahagian atas gelang membengkak. The part above the ring will swell. Okay, betul swells actually. Produk fotosintesis mengumpul dan menyebabkan membengkak. Photosynthetic products accumulate causing the swell. Okay, phloem telah dibuang di bahagian gelang. The phloem has been removed of the ring. Nutrien tidak dapat dihantar ke bahagian bawah gelang. The nutrients cannot be sent to the parts below the ring. Bahagian bawah gelang akan mengering dan mengecut. So the part below the ring will dry and shrink. Semua penerangan berkaitan apa yang akan berlaku bila kita menggelang. Okay, what will happen if phloem kita singkirkan. Okay, next question. In an activity, a student places the amoeba species in seawater. Okay, predict what happens to the amoeba species. Explain your answer. Dalam satu aktiviti, seorang murid meletakkan amoeba ke dalam air laut. Ramalkan apa yang berlaku kepada amoeba. Kita tahu air laut kandungan garam dia tinggi. Okay, seawater contains high salt content, has a lot of salt. So definitely the seawater is hypertonic. Okay, air laut akan menjadi hypertonic. So ramalkan apa yang berlaku. So your prediction, amoeba will shrink and die. Amoeba akan mengecut dan mati. So kalau amoeba itu mengecut, sudah tentu air telah meresap keluar. Water has diffused out. That's the explanation. Okay, air laut bersifat hypertonic terhadap amoeba. Seawater is hypertonic to amoeba. So the water diffuses out of amoeba by osmosis. Air meresap keluar because kandungan garam dalam air laut itu tinggi. Okay, there's high salt. There's a lot of salt in the seawater. That's the reason why the water diffuse out. Punca kenapa air laut meresap keluar. Okay. Raja menunjukkan satu peringkat meiosis dalam sel haiwan. Diagram shows a stage of meiosis in animal cell. Kita nampak ada K, kemudian kita nampak ada L. Okay, what happens to a gamete form if structure K fails to function in the process of gamete formation? Apa yang berlaku kepada gamete yang terbentuk? Okay, jika K gagal berfungsi dalam pembentukan gamet. Okay, K kita tahu ialah centriole. Manakala L merujuk pada kromosom homolog. K is the centriole and L is the homologous chromosome. So what is going to happen if the centriole fails to function? Okay, sekiranya centriole gagal berfungsi, apa yang berlaku? Cannot form because centriole forms a spindle fiber. If K fails, so there won't be spindle fiber. Jika centriole gagal, sudah pasti gentian gelindung tidak dapat dihasilkan. Jadi, kromosom homolog gagal berpisah. Okay, homologous chromosome fail to separate. Gamete akan mempunyai bilangan kromosom yang abnormal. The gametes will have abnormal number of chromosome. Ya, ada yang terlebih kromosom, ada yang kekurangan kromosom. Okay, some of the gametes will have additional chromosome while some will be lacking chromosomes inside. Okay. Next one. Raja menunjukkan keratan memanjang organ pembiakan bagi suatu tumbuhan. Right? Diagram shows the longitudinal section of reproductive organ of a plant. Okay, kita nampak ada debunga, pollen grain, ada stigma, embryo sac, pundi embrio, dan ada eggs. Okay. So, terangkan apa berlaku kepada tumbuhan itu jika X gagal terbentuk. What happens if X gagal terbentuk, fail to form? X tu merujuk pada pollen tube. So, gamete jantan tidak dapat dipindahkan ke pundi embrio. Okay, male gametes cannot be transferred to the embryo sac. Sebab that's how the gametes are transferred. Pollen tube helps to transfer the male gametes towards the embryo sac. Okay,
Tube debunga membantu membawa gamet jantan ke arah pundi embrio. So, kalau tiada tube debunga, tiadalah pemindahan gamet jantan. Okay, so therefore, persenyawaan ganda dua tidak berlaku. Double fertilization will not occur. Very clear, isn't it? Right. Okay, next question. Rajah menunjukkan pengangkutan glukosa dari tubul transport of glucose from proximal convoluted tubule into the blood capillary in the kidney. So let's look at the picture. We have X, okay, we have transport of glucose, we have blood capillary, we have epithelial cell. Okay, dalam gambar ni saya nampak struktur X, saya nampak ada glukosa, pengangkutan glukosa, kapilari darah dan juga sel epithelium. Okay, what will happen to the transport of glucose if the X is absent? Apa yang berlaku kepada pengangkutan glukosa jika X tiada? X tu merujuk pada mitokondria kan? Kita tidak perlu namakan. Okay, X tu, kecuali kalau soalan tu minta kita namakan struktur tersebut. So, soalan tanya pasal X, I'm going to use X to explain. So, pengangkutan glukosa gagal berlaku. Okay, transport of glucose fail to occur. Okay, tenaga ATP tidak dapat dijana. ATP energy cannot is given here. Okay, itu sebab jawapan diberi di sini, sebab kalau tiada mitokondria, tiadalah tenaga ATP. Jadi pengangkutan aktif tidak berlaku. Active transport does not occur. Bila melibatkan mitokondria dan juga pengangkutan, sudah tentu melibatkan pengangkutan aktif. Definitely it involves active transport. Okay, next. Okay, next question. Terangkan kesan, explaining effect. Kita lihat soalan yang melibatkan kita menerangkan kesan. Okay, ini soalan esei. Diagram 6.3a shows alveoli of a healthy individual. Okay, diagram 6.b shows alveoli of an individual with emphysema. Okay, rajah 6.3 menunjukkan alveolus individu yang sihat, manakala gambar rajah berikut menunjukkan alveolus individu yang menghidap emphysema. Gambar alveolus dia sangat normal. Okay, the alveoli is very normal, while the other one can see ada beberapa kerosakan. Some damages has been done there. So emphysema is a type of lung disease. Emphysema adalah sejenis penyakit paru-paru. Explain the effects of the disease to the health of an individual. Okay, terangkan kesan penyakit tersebut kepada kesihatan individu tersebut. Okay, melalui gambar ni saya nampak alveolus hilang kekenyalan. Okay, alveolus loses elasticity. So size alveolus bertambah. The size of the alveolus has increased. If you can see from the two drawings here, pada dua lukisan ni you nampak perbezaan dia. So therefore dinding alveolus rosak, itu pun saya nampak. I can see the walls of the alveoli are destroyed. Therefore jumlah luas permukaan alveolus berkurangan. Total surface area of the alveolus decreases. Pertukaran gas menjadi kurang cekap. Okay, gases jadi sukar. Okay, breathing becomes difficult. Sel-sel badan kurang menerima oksigen. The body cells receives less oxygen. Semua berkaitan kerosakan yang berlaku pada kesan. Ini semua merujuk pada kesan sekiranya alveolus tu rosak. All this refers to the effect of the alveolus when it is not normal anymore. Soalan berikut. Okay. Diagram shows a new industrial area situated near a residential area. Okay. Rajah menunjukkan satu kawasan perindustrian baru berdekatan kawasan perumahan. So kita nampak kawasan perindustrian, industrial area, kawasan perumahan, residential area, taman permainan, there's a playground there. So soalan tanya, discuss the good and bad effect.
Bincangkan kesan baik dan kesan buruk. Sangat jelas soalan apa yang dia nak. Caused by industry. Okay. Years to come. In years to come. Okay. Apa kesan baik dan kesan buruk yang disebabkan oleh aktiviti perindustrian terhadap manusia dan alam sekitar pada pada tahun-tahun akan datang, in years to come. So sangat mudah kita boleh beri jawapan dari kesan baik kepada manusia, okay, kesan buruk kepada manusia dan juga kepada alam sekitar. Okay, kita tengok yang pertama, kesan baik pada manusia. Good effects on human. Okay, bila ada kawasan perindustrian berdekatan dengan kawasan perumahan, tentulah peluang pekerjaan bertambah. This is common sense. Ini satu jawapan yang masuk akal kan? Peluang pekerjaan, job opportunities increase. So kalau job opportunities increase, it will also increase your source of income. Jumlah pendapatan kita mestilah bertambah. Okay. Kemudian infrastruktur di kawasan tersebut bertambah, misalnya klinik. Okay, infrastructures in the area klinik, okay, semuanya yang memudahkan penduduk setempat. Okay, everything that favors the people staying in that area. Semuanya positif lah. Okay, ini semua kesan baik kepada manusia. Kalau kita lihat kepada kesan buruk, the bad effects on humans. Populasi penduduk di kawasan tersebut meningkat. Population increase in the area. So ini boleh menyebabkan kadar jenayah boleh meningkat. Okay, crime rate may increase in that area. Kesan buruk lah tu. Penyakit sistem respirasi seperti asma boleh meningkat disebabkan udara tercemar. Betul lah tu. So kita lihat kilang sedang mengeluarkan asap. So sudah tentu udara kawasan tersebut tercemar. Okay, the air in that area definitely is polluted. So respiratory system disease such as asthma may increase due to polluted air. Kesan buruk pada alam sekitar. Saya rasa memang tiada kesan baik pada alam sekitar. Tiada lah dari segi alam sekitar. Kesan buruk ada. Kita lihat di sini. Bad effects on the environment. Asap dari kilang menyebabkan pencemaran udara seperti jerebu. Smoke from the factories cause air pollution such as haze. So, jerebu pula merendahkan keamatan cahaya dan mengurangkan kadar fotosintesis tumbuhan. Haze reduces light intensity and this reduces the rate of photosynthesis of the plant. Itulah, tumbuhan tu tidak mendapat keamatan cahaya yang mencukupi. Right. The plants are not able to get the required light intensity to conduct photosynthesis because of the haze, kerana haze tu. Okay, gas seperti nitrogen oksida dan sulfur dioksida melarut dalam air hujan dan membentuk hujan asid. Gas such as nitrogen oxide and sulfur dioxide dissolve in rainwater and form acid rain. Okay, hujan asid menyebabkan tanah menjadi berasid, causes the soil to become acidic and not suitable for growth of plants. Betul lah. Ini semua kesan-kesan hujan asid. Effects of the acid rain. Okay. So kalau kita lihat di sini, soalan yang meminta kita, soalan ni sangat direct. Okay, dia minta kita menerangkan kesan pada alam sekitar dan manusia. It's very simple and very straightforward. Okay. Cuba kita lihat yang berikut. Soalan yang minta kita mencadangkan. Okay, question that requires us to suggest. Okay. Diagram. Okay. Diagram 9.1 shows an ecosystem. Okay, Raja 9.1 menunjukkan suatu ekosistem. Okay. So kalau kita lihat, ada kilang, ada sungai, okay, I can see the factory, I can see the river, saya juga nampak ada kebun sayur, okay, vegetable. Nampak sungai semua kan? Okay. Describe ways to improve. Itu tugasan kita. Terangkan, huraikan cara untuk menambah baik.
Okay, menambah baik apa? Okay, quality air sungai, ways to improve the water quality of the river for better survival of aquatic organisms. Okay, untuk kemandirian organisma akuatik yang lebih baik. Macam mana kita nak perbaiki kawasan tersebut, sungai tersebut? Okay, ni contoh-contoh cadangan lah, dia minta kita cadangkan. Okay, kita tengok jawapan di sini. Air sisa dari kilang dirawat terlebih dahulu sebelum dilepaskan ke sungai. Okay, the wastewater from the factory is treated first before draining into the river. So, kenapa perlu kita rawat air tersebut? Why should we treat the water first? Ini memastikan air sungai terbebas dari bahan toksik yang boleh menyebabkan water is free from the toxic substances that cause death of aquatic organism. Penerangan dia sangat jelas kenapa rawatan air diperlukan. Okay, very clear why the water treatment is required. Okay, explanation is very clear. Okay, next, asap kilang ditapis sebelum dibebaskan ke udara. Smoke from the factory is filtered before releasing into the atmosphere. Kenapa tu? Ini memastikan asap bebas dari gas seperti sulfur dioksida dan nitrogen oksida yang menyebabkan hujan asid. Okay, this ensures that smoke is free from gases such as sulfur dioxide and nitrogen oxide that causes acid rain. Okay, hujan asid menyebabkan air menjadi berasid dan boleh membunuh organisma akuatik. Acid rain causes the water to become acidic and this can kill aquatic organism. Penerangan mesti jelas. Gunakan baja organik untuk menggantikan baja replace chemical fertilizers at the vegetable farm. Kenapa tu? Baja organik yang bercampur dengan air boleh diuraikan oleh bakteria dalam air berbanding baja kimia. Organic fertilizer that mixes with water can be decomposed by bacteria in the water compared to chemical fertilizer. Alright. Menanam semula lebih banyak pokok di tebing sungai. Okay, kita lihat tebing sungai tersebut kurang pokok, jadi itu cadangan juga. Okay, replanting more trees at the river bank. Ini mencegah hakisan tanah yang boleh menyebabkan sungai menjadi cetek. This prevents soil erosion that causes the river to become shallow. Ini salah satu penambahbaikan. Menghentikan pembinaan kilang baru berhampiran sungai. Stopping the building of new factories nearby the river. Ini mencegah pembebasan lebih banyak bahan pencemar ke dalam sungai. So this prevents the release of. Baik. Kita ada lagi beberapa slide saja sebelum tamat. Okey, kita lihat di sini. Soalan berikut. Okey. Kita ada lagi 3 slide. Okey, kita lihat di sini. A farmer found that when the number of mice increases, the yield of palm fruit decreases. Suggests how the farmer can control the population of mice without the use of pesticides. Explain how the method works. Sangat mudah soalannya. Seorang peladang mendapati apabila bilangan tikus bertambah, hasil buah kelapa sawit berkurangan. Cadangkan bagaimana peladang itu dapat mengawal populasi tikus tanpa menggunakan racun perosak. Macam mana kita nak kawal tikus tanpa penggunaan racun perosak? Okay, ini cadangan dia. Use biological control. Apa maksud dia? Let's explain. This involves prey-predator relationship. Okay, ini melibatkan hubungan mangsa-pemangsa. Gunakan burung hantu sebagai pemangsa. Use owls as predator. Now, sesuai tak kalau kita nak gunakan ular? Does it make sense if we use snakes? Tidak, tidak sesuai menggunakan ular, sebab ular juga boleh membahayakan manusia. Jadi jawapan yang kita beri itu sepatutnya mestilah sesuatu yang practical. It has to be a practical answer. Okay, next one. Burung hantu menangkap
dan memakan tikus sebagai sumber makanannya. Okay, the owls catch and eat the mice as their source of food. Jadi kaedah ini juga tidak mencemarkan alam sekitar. This method does not harm the environment. Okay. Alright, soalan terakhir. Okay, kita lihat soalan pengumpulan sampah yang berdekatan, okay, dengan kawasan perumahan. Diagram shows a dumping site which is close to the residential area. So kita nampak ada perumahan, ada tong sampah, kawasan sampah tu yang sangat kotor lah. We can see that clearly. Cadangkan satu kaedah untuk mengurangkan populasi tikus di tapak pengumpulan sampah tersebut. Okey. Kaedah yang dicadangkan mesti menyumbang kepada kelestarian alam. Suggest one method to reduce the population of rats at the dumping site. The suggested method must contribute to the environment sustainability. Okey, apa yang kita boleh buat? Tangkap tikus tersebut. Kita nak kurangkan populasi tikus, so we can tangkap tikus. We can catch the rats. How are we going to catch the rats? Macam mana nak tangkap tikus? Gunakan perangkap tikus tu. How are we going to attract the rat? We use bait to attract the rats towards the trap. Gunakan umpan untuk menarik tikus ke arah perangkap. Okay, kaedah ini tidak mencemarkan alam sekitar. Okay, this method does not harm the environment. Gunakan kaedah kawalan biologi. Walaupun dia minta satu kaedah, saya bagi beberapa untuk rujukan kamu. Okay, I gave you more than one method for your reference here. Gunakan kaedah kawalan biologi. Okay, this is another method. Sama macam jawapan tadi. Similar to the answer before this. Ini melibatkan hubungan mangsa-pemangsa. Okay, this involves prey-predator relationship. Gunakan kucing sebagai pemangsa. Use rats as the predators. Kucing memburu dan memakan tikus. Okay, the cats hunt and also eat the rats. Apa lagi kaedah yang kita boleh buat? Gotong royong. Okay. You can conduct gotong royong to clean the area. Tikus tidak mendapat sumber makanan. The rats will not obtain food source. Jadi, habitat tikus dapat dimusnahkan. The habitat of the rats can be destroyed. Therefore, kadar pembiakan tikus akan berkurangan. Okay, the rate of reproduction of the rats decreases. Baiklah. Okay, itu sajalah untuk hari ini. Saya ucapkan terima kasih. Alright, saya harap apa yang saya kongsi bersama anda sekalian pada hari ini ada manfaatnya. Kamu juga dapat teknik-teknik menjawab soalan yang berbeza soalan dia. So, saya ucapkan terima kasih. Thank you. Saya serahkan kembali kepada Encik Jamaluddin. Thank you. Sesi Open Classroom SPM pada petang ini bagi mata pelajaran biologi telah sampai ke penghubungnya. Diharapkan segala perkongsian pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua anak didik dalam melengkapkan diri dengan persediaan
Dan terima kasih yang tidak terhingga kepada Cikgu Dr. Suresh atas kesudian menyampaikan tips dan panduan kepada para pelajar dalam menguasai ilmu bagi mata pelajaran biologi dan teknik menjawab soalan dengan baik. Sebagai makluman, guru-guru dan murid-murid boleh menonton kembali rakaman ini dalam saluran YouTube Anjung Ilmu Guru Perak menggunakan pautan YouTube yang telah dipanjangkan ke sekolah-sekolah. Akhir kata, ampun dan maaf daripada kami sepanjang kami mengendalikan bengkel pada hari ini. Hingga kita berjumpa lagi di lain masa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.